Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Clan. Lawak betul parti amanah ni. Pemilihan dia tahun depan. Tapi diorang dah start gaduh bermula dengan convention tahun ini. Pemilihan tahun depan gaduh tahun ni. Hai, hey, kalau tahun bukan pemilihan pun gaduh macam ni, tahun depan apa cerita agaknya ya. Tapi yang paling bestnya, diorang gaduh sama diorang tapi pas juga yang kena. Dah apa kena? kita intro dulu. La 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 Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tahun 2025 ini menyaksikan parti-parti dekat Malaysia ini sama ada membuat convention macam biasalah ataupun perhimpunan agung tahunan ataupun ada yang buat pemilihan. Setakat ini yang kita dengar of course lah kita ada pemilihan PKR yang memang kita tahu begitu berwarna-warni sampai Rafizi pun letak jawatan sebagainya. And then kemudiannya kita ada pemilihan dalam PAS juga pada tahun ini yang berlangsung tam sebarang kontroversi langsung tak ada cerita macam tak ada apa-apa berlaku dan kita ada juga dua pemimpinan agung parti yang tak ada pemilihan tapi gaduhnya macam tahun ini tahun pemilihan yang sekali masa bersatu hari itu tapi masa awal-awal je lah iaitu ketika usul untuk meletakkan Muhyiddin sebagai Perdana Menteri atau calon Perdana Menteri ke-11 itu berlaku dan juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian Konvensyen Parti Amanah bergaduh juga tuan-tuan dan puan-puan. Berjerit-jerit melolong-lolongkan sampai kena tarik dengan petugas-petugas keselamatan mereka. Sekarang ini, Parti Amanah sedang mengadakan konvensyen tahunan mereka. Dan kebetulan pula pada tahun ini merupakan ulang tahun ke-10 penubuhan Parti Amanah. So, walaupun saya memang tak gemar langsung Parti Amanah ni, happy birthday lah saya ucapkan. Cuma konvensyen kali ini turut dihiasi dengan perkara jerit-menjerit gaduh-gaduh kan saling orang kata apa cerceh mencerceh dan macam-macam lagi sampalah petugas-petugas keselamatan mereka termaksa basuh campur anda tonton video-video ini sekejap sekadar untuk hiburan kita lah di waktu petang ini kan hidup-hidup pilihan itu adalah pemilihan yang ditangguhkan kita masih berdua rasa hati kita berjalan secara normal mengikut kepada tetap mengikut kepada pendatang umat jangan

kita kan ayo pasti kata ayo kita lakukan pemulihan seperti mana yang dapat kita tadi kepada hormat kepada warga Batavia kota kepada pihak ayo maka on mission itu daripada pada detektif dalam pasal sekasar luar yang ini ada hak untuk Kuala Lumpur ini dan Begitulah tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan sekalian apa yang berlaku dekat konvensyen Parti Amanah ini memang penuh warna-warni. Pemilihan diorang tahun depan tau, bukan tahun ni. Tapi gaduhnya macam pemilihan dia tahun ni. Tapi banyaklah benda yang tak sedap dia dengar. Macam contohnya kan ada perwakilan bising. Oh kalau masa era perwakilan, Oh, kalau masa waktu pemilihan, siap boleh support duduk dekat double tree by Hilton. Tapi kalau bukan waktu pemilihan, segera apa tu diminta duduk dekat homestay biasa je kan. Nampak sangatlah diorang ni macam nak beli undi lah itu ini sebagainya dan macam-macam lagi. Siap, mereka tak puas hati. Mereka nak bahaskan pemilihan pada tahun ini. Mereka nak bahaskan, Maknanya bukan sekadar mencadangkan 9 tahun depan, tapi mereka nak bahaskan. Tak apa dibahas pun aku tak tahu lah masalahnya kan. Dan memanglah caca berubah, sangat caca berubah sampai kita rasa macam eh korang ni kan macam lebih sudu di kuah masalahnya. Bukannya tahun ni pemilihan, tahun depan pemilihan pun tapi tahu korang je kau je gaduh tahun ni kan. Macam yalah macam dah nak berebut jawatan sekarang juga masalahnya. Tapi itulah dia tuan-tuan dan sekalian. Benda ini begitu tegang sampai entah berapa kali mereka punya pengurusi tetap iaitu Azhar Abdul Syukur terpaksa menenangkan. Timbalan Presiden Parti Amanah iaitu Dr. Zuki Flahmat pun terpaksa menenangkan. Tapi yang paling kelakar tuan-tuan dan sekalian, si Khalid Samad. Khalid Samad tak ada ribut, tak ada angin, tak ada apa, tiba-tiba kaitkan dengan PAS. Dia kata apa? Kita jangan bising-bising, jangan gaduh-gaduh. Kita jangan bawa perangai pas dulu-dulu. Ah, ha? Perangai pas yang suka melabel itu, melabel ini sebagainya. Melabel itu orang uh, orang DAP lah, melabel ini. Macam-macam. So, jangan bawa macam perangai pas. E eh, eh, Khalid. Suka-suka tingkau je kan? Ini masalah pemilihan parti kau Pas tak terlibat apa-apa. Korang pun dah 10 tahun berambus dari pas masalahnya. Tiba-tiba nak kaitkan dengan pas tu dah kejadah apanya, Khalid. Tapi itulah menyebut tentang pas. Anda dapat lihatlah tuan-tuan dan sekalian. Dalam banyak-banyak parti, even di AP pun gaduh. Di AP pun gaduh tahu Siap om je jegit kutuk, limbuan dan sebagainya kan. Kan saya ada kongsikan dengan anda dulu kan. Pemilihan parti PAS saja yang langsung tak ada apa berdrama tuan-tuan dan puan-puan. Pemilihan parti PAS saja berlangsung tanpa sebarang insiden. Bahkan ianya begitu lancar. Wa ketika berlaku perubahan dia begitu besar sebagai contohnya kan perubahan pesuruh jaya PAS Perak contohnya kan Haji Razman digantikan dengan orang lain dengan Ustaz Misbah kalau tak salah saya kan tak ada apa-apa isu Haji Razman pun okey walaupun geng-geng parti Amanah cuba cucukkan kesian Razman dah dibuang dan sebagainya Haji Razman relax sampai sekarang saya contact dengan beliau dia kata tak ada masalah parti pun ada hikmah boleh berehat dan sebagainya terimalah benda dengan dengan reda sebab benda tu dah tetapkan oleh pimpinan kita okey je Langsung tak ada isu, langsung tak ada drama, langsung tak ada apa tuan-tuan dan puan-puan. Punyalah pemilihan PAS tahun tenang. Pemilihan tau. Tahun ini bukannya persidangan biasa, bukan muktamar biasa. Muktamar pemilihan pun berlangsung macam langsung tak ada drama. Macam tak ada apa-apa insiden, tak ada apa. Cuma sedikit saja ketika mereka mengulas tentang uh, pemilihan agama satu itu yang mencalonkan Muhyiddin sebagai Perdana Menteri ke-11 itu je pun itu pun Tuan Guru dia jawab tak apalah Kan? Yang penting kita nak calon Perdana Menteri bawah umur 70 tahun. Itu je yang sensasi sepanjang PAS punya pemilihan pada tahun ini. Nampak gayanya tuan-tuan sekalian, kalau anda betul-betul mahukan satu kerajaan yang stable, satu kerajaan yang tenang, satu kerajaan yang langsung tak drama, kerajaan yang kita lihat ahli-ahli dan pimpinan-pimpinannya langsung tidak berbuat jawatan. orang tak kisah pun pemilihan ke, tak pemilihan ke, aku boleh apa? Yang penting aku buat kerja. Kalau itulah kemahuan anda, kalau anda dambakan politik yang tenang, nak tak nak, anda kena pilih PAS. Anda kena undi PAS, anda kena naikkan PAS bagi kerajaan Malaysia. Sebab anda kata kalau pemilihan parti mereka pun setenang itu, langsung tak ada insiden, tak ada kontroversi apa. Dan anda bayangkan ketika mereka menjadi kerajaan, insyaAllah Malaysia ini tenang-tenang aja tuan-tuan dan perempuan. Tetapi saya tahu, akan orang, -orang kata, eh Papa Beri, macamlah pemilihan PAS tu tenang sangat. Eh ingat tak dulu, PAS pernah bergaduh-gaduh lah, pernah campur kursi lah, dah siap rampas mic sebagainya. Masa itu, geng-geng parti amanah masih berada dalam PAS. Cuba lihat, selepas parti amanah punya puak ini keluar, selepas mereka yang Anwarin Nas dah DAP Nas ke WhatsApp ini keluar dari PAS, nampak tak PAS tenang macam mana? Sangat tenang. Dah 10 tahun berlangsung selepas parti amanah itu keluar dari PAS. Ada tak insiden? Langsung tak ada. Seketul pun tak ada masalahnya kan? Bukan tak ada pemilihan, ada. Bahkan kita ada pemilihan sebelum PRU pun. PRU yang ke-14 tahun 2018, Tahun 2017 mereka tetap buat pemilihan. Orang lain pakai tanggung belaka dah. Pas tak ada. Ah jalan. Kita buat juga pemilihan tahun ni. No problem. Tapi tak ada insiden. Tak ada isu tak ada apa. Nampak dekat situ tuan-tuan dan wasdan. Relax saja pas ini. Maknanya kalau kita nak lihat siapa yang penyebab pas punya situasi berantakan dulu. Siap capak kursi sebagainya. Ini semua geng-geng part parti amanah lah yang cenderung kepada parti amanah pada ketika ini dia orang buat hal depan mata saya kot ketika orang kata apa pemilihan batu tahun 2013 depan mata saya puak-puak yang sama yang sekarang melompat kepada amanah mereka inilah yang buat kacau dekat Taman selasih tu tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, tuan -tuan, sekalian serius saya cakap bukan main-main ini memang ramai saksi hidup sebenarnya kan jadi itulah dia yang kita kelakar macam saya katakan tadi parti amanah ini baru 10 tahun memang Kejap sangat pun usia dia. Tapi dia punya gaduh tu, Ya Allah, itu karim. Itulah. Bila jawatan menjadi sandaran, bila kedudukan menjadi taruhan, inilah dia tuan-tuan sekalian. -tuan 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 -tuan. Agaknya mereka terlupa juga buat satu benda yang penting dalam PAS, iaitu jangan meminta-minta jawatan. Tetapi nak macam mana? Mereka bukan anak didik PAS. Mereka anak didik DAP. Anak didik DAP ni lain macam sikit. Betul atau tidak? <laughs>